Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Untuk mendapatkan berita terkini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Berita terkini yang menggemparkan Persoalan sama ada Jalani Kamis iaitu Adun Ahmd yang telah keluar daripada Ahmd dan telah masuk ke dalam PAS akan disaman sebanyak RM100 juta Ringgit Malaysia. Berita terbaru ini daripada Sinar Premium bertarikh 22 Julai 2024 bertajuk Saman RM100 juta Ringgit Malaysia Tidak Ikat Jalani sebagai Adun berita penuh biarpun berhadapan dengan denda sebanyak 100 juta ringgit Malaysia akibat telah melompat parti daripada parti AMNO kepada parti PAS secara bersembunyi senario itu tidak mempengaruhi status ataupun kedudukan politik Olde Datu Muhammad Jalani Kamis iaitu sebagai ahli Dewan Undangan Negeri atau dikenali sebagai adun untuk adun rembia. Pensyarah undang-undang dan polisi daripada Universiti Untuk mendapatkan berita lanjut tentang perkara ini, sila layari Sinar Premium. Terima kasih kerana telah membaca dan menyokong kertawanan yang bebas dan eksklusif dan kritis ini untuk menikmati pelbagai keistimewaan termasuk pengalaman tanpa iklan dengan melanggan sinar premium. Log masuk atau daftar akaun untuk membaca artikel ini. Artikel ini daripada sinarharian.com.my di sinar premium bertarik 22 Julai 2024 petajuk saman RM100 juta ringgit Malaysia tidak ikat jalani sebagai adun Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang menggemparkan. Persoalan sama ada jalani Kamis iaitu Adun Amno yang telah keluar daripada Amno dan telah masuk ke dalam PAS akan disaman sebanyak RM100 juta ringgit Malaysia. Berita terbaru ini daripada Sinar Premium bertarik 22 Julai 2024 bertajuk saman RM100 juta ringgit Malaysia tidak ikat jalani sebagai adun berita penuh biarpun berhadapan dengan denda sebanyak 100 juta ringgit Malaysia akibat telah melompat parti daripada parti AMNO kepada parti PAS secara bersembunyi senario itu tidak mempengaruhi status ataupun kedudukan politik Olde Datu Muhammad Jalani Kamis iaitu sebagai ahli Dewan Undangan Negeri atau dikenali sebagai adun untuk Adun Rembia Pensyarah Undang-Undang dan Polisi daripada Universiti dot, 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 dot. Untuk mendapatkan berita lanjut tentang perkara ini sila layari Sinar Premium Terima kasih kerana telah membaca dan menyokong keertawanan yang bebas dan eksklusif dan kritis ini untuk menikmati pelbagai keistimewaan termasuk pengalaman tanpa iklan dengan melanggan Sinar Premium. Log masuk atau daftar akaun untuk membaca artikel ini. Artikel ini daripada sinarharian.com.my di Sinar Premium bertarik 22 Julai 2024 bertajuk saman RM100 juta ringgit Malaysia tidak ikat jalani sebagai adun Denyut Nadi suara rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share. Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi suara rakyat bergema di channel ini. <laughs> Aduh ibu Hidin angkat sumpah uh, jadi perdana menteri hmm, di mana tu dia angkat sumpah. <laughs> Oke okay, soalan saya yang pertama di mana dia angkat sumpah? Mungkin di Istana Kayangan. Uh, bukan di, di Malaysia tau uh, mungkin di negara kayangan ataupun di apa di negara pasir berdengung ha, uh, di negara yang tak ada orang mungkin di planet Pluto ha, uh, ada ada komen baru-baru ini yang saya baca lucu juga dia kata oh dia angkat sumpah di di tandas istana budaya <laughs> di istana budaya oh uh, Betul, ramai betul orang suka tengok video yang bertajuk Muhyiddin angkat sumpah petang ini. Ah. Jadi tak apalah kalau kamu suka sangat dengan tu punya tajuk dan topik. Ah, sekarang saya akan cakap topik dan berulang-ulang saya akan cakap Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Muhyiddin jadi Perdana Menteri walaupun dia tak cukup kerusi. Ah, walaupun di dalam parti politik Malaysia dia antara kerusi yang paling sedikit tapi dia tetap nak juga nak juga jadi Perdana Menteri PAS pula belum tentu untuk mahu dia jadi Perdana Menteri kerana PAS pun seperti yang kita tahu juga sudah pernah mengutarakan bahawa mereka pun ada calon Perdana Menteri sebenarnya ha, okeylah, tak apalah tidak apalah tidak apa lah tuan-tuan dan perempuan Kalau kamu suka betul uh, Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri Kita cakaplah. okey lah Orang kata Orang kata kalau kalau 40 kali 50 kali, 80 kali, 90 kali Kita cakap benda tu Benda tu boleh jadi Okey tak apa kita cakap malam ini 200 kali lah 200 kali lah kita cakap 200 kali kita cakap Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri besok pukul 2 petang dia angkat sumpah di planet Pluto di planet Pluto Pluto ataupun dia angkat sumpah di mana? di negara pasir berdengung oke, okay. sekali lagi Muhyiddin Yassin angkat sumpah Perdana Menteri di negara yang tidak ada rakyat <laughs> Uh, Okey sekali lagi kita istiharkan <coughs> uh, uh, saya dengan ini mengistiharkan Perdana Menteri yang baru untuk negara pasir berdengung adalah Muhyiddin Yassin wah tapi itu semua tidak akan berlaku lah huh? tidak akan berlaku apa-apa pun dengan ikhlas dengan rendah hati saya ingin mendoakan uh, Mak Yassin kehidupan dia dalam keadaan yang baik-baik saja. Dan kita doakanlah semoga bersatu akan lebih kuat selepas ini supaya tidak ada lagi wakil rakyat yang tidak lagi mau menyokong Muhyiddin, Mak Yasin uh, enam orang tu bukan sedikit enam orang uh, ini menyebabkan parti bersatu adalah antara parti yang paling tidak stabil di Malaysia uh, uh, antara parti yang tidak stabil juga ialah UMNO lah memang. Tapi yang paling tidak stabil betul-betul adalah uh, bersatulah. Sebab kenapa? Pertama, dia hanya mengharap pas. Kalau pas tiba-tiba tinggalkan dia, ha, habis lingkup, habis. Kedua, karena bersatu ini uh, dia punya ahli, memang suka tinggalkan dia. Uh, bukan tinggalkan pati, tapi tinggalkan uh, sokongan uh, pindah sokongan kepada Anwar Ibrahim. Oke. Okay? saya fikir sudah lebih daripada 10-20 kali saya sebut Muhyiddin Yassin Perdana Menteri Baru Malaysia uh, Malaysia pula, minta maaf saya ulang lagi uh, Perdana Menteri Baru untuk negara pasir berdengung uh, saya istiharkan Perdana Menteri yang baru untuk planet Pluto adalah Muhyiddin Yassin Tahniah diucapkan kepada Muhyiddin Yassin kerana menjadi Menteri Perdana Menteri di Pasir Bedengung. Kita jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Ini paling dahsyat, paling mengejutkan seluruh Malaysia. Tiba-tiba Dun Melaka dicabar. Hu. Adakah Dun Melaka akan bubar? Setelah hanya baraku satu orang saja Adun. Adun daripada uh, Amnu masuk ke PAS. perlukah dun di undangan negeri melaka untuk dibubar uh oh, kalau ini terjadi memang memang luar biasa dan akan ada pilihan raya besar berlaku di negeri melaka ah tak guna berkoko adun sungai udang cabar ketua menteri untuk segera buban dun melaka wow setuju anda saya tidak setuju Takkanlah hanya seorang saja perlu dibubar Hai, Adun sungai udang ni pula memang hebat itulah. ADUN Sungai Udang Dr. Muhammad Alif Yusuf mencabar Ketua Menteri Melaka Abdul Rauf Yusuf untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN. Mengulas kenyataan Abdul Rauf bahawa UMNO Melaka akan merampas semula kerusi Sungai Udang pada pilihan raya umum PRU yang akan datang, Muhammad Alif menggesa dia supaya segera membubarkan DUN dan mengadakan pilihan raya. Saya cabar YB Tanjung Bidara ini bubar dun sekarang dan kita lawan. Bubar dun negeri Melaka dan kita lawan dalam pilihan raya dia kata. Ah, tak guna untuk berkokok begini katanya kepada Malaysia kini. Eh, sabar dulu. Ah, sabar dulu. Ha, ah, dun Sungai Udang, sabar dulu. Jangan sampai kamu apa riak takabur. Ha, ah, ingat apa yang berlaku kepada amno yang terlalu yakin last last kala teruk ha, jangan sampai nanti kala teruk ha, mau simpan di mana itu muka hmm. jadi terdahulu Abdul Rauf yang juga pengurusi perhubungan amno belaka menyatakan kesungguhan parti itu untuk mendapatkan semula kerusi sungai udang pada pilihan raya akan datang dia menyorot kejayaan sebelum ini di tiga lagi kawasan di Dewan Parlimen Tangga Batu yaitu Kelebang, Paya Rumput dan Pantai Kundur walaupun tewas di Sungai Udang ha, Muhammad Alif memenangi Muhammad al Alif memenangi kursi Sungai Udang dengan kelebihan hanya 530 undi sejak menentang Salon BN Muhammad Ali Muhammad <tik> Ay, wah, aku ingatkan aku ingatkan Dr. Apa ni, Muhammad Alif ni Aku ingatkan Dr. Muhammad Alif ni banyaklah sangat dia punya apa majoriti. Rupanya majoriti dia 530 je pun Tak kuat mana pun Nah nak tak kabur pun tak payahlah lebih-lebih uh, takkanlah satu saja pun sudah perlu untuk bubar oh kalau begitu hmm, susah lah ha. mengulas lanjut Muhammad Alif menyifatkan Abdul Ra'ub tidak faham realiti di Sungai Udang dia berkata ia boleh menjejaskan prospek UMNO uh, bukan saja di Sungai Udang tetapi juga di tiga kerusi lain oh, iseh. Apakah Tanjung Bidara ini tidak mempunyai perisik-perisik di kalangan rakyat kata. Ya? Sentimen-sentimen di kalangan rakyat ini, apakah Iwabi Tanjung Bidara ini tak baca dengan teliti katanya? Bukan kata Sungai Udang. Silap-silap tiga kerusi yang dipegang itu yang terlingkup termasuk Sungai Udang katanya. Pada masa ini BN memegang bilangan kerusi dun terbesar di Melaka dengan 21 kerusi, diikuti oleh Pakatan Harapan dengan 5 kerusi dan PN dengan dua kerusi aduh temberang juga ni dengan dua kerusi saja pun tambah satu baru baru tiga ada dua puluh lagi kerusi amno wah suruh konon bubar dun hilme pada pilihan raya negeri amno menangi 18 daripada 20 kerusi yang dipertandingkan selain sungai udang parti itu turut tewas di bukit katil kepada amanah dengan majoriti 1057 at least banyaklah 1000 bersatu bertanding 15 kerusi dan memegang kedua-dua kerusi PN iaitu Sungai Udang dan Bemban dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cinta yang Malaysia aku okay, kita jaga kita, bye bye salam sejahtera Malaysia dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini nampaknya Mahyadin Mak Yasin semakin risau semakin takut kalau dia kalah di mahkamah kena saman fitnah dan sebagainya ha terbaru akhirnya Mahyadin Mak Yasin tampil dan memberikan pengakuan yang cukup hebat bermakna ha, hebat ini nah Muidin kata saya tidak berniat memfitnah sesiapa ha tidak berniat orang tidak berniat ini adalah orang yang macam mana tapi kalau sampai disebut berkali-kali tidak pasti berniat ke tidak Tan Sri Mahiyadin Mak Yassin menafikan telah membuat fitnah terhadap bekas Menteri Keuangan Lim Guan Eng ketika beliau mengeluarkan kenyataan media berhubung isu pembatalan percukaian pengecualian cukai kepada Yayasan Al-Bukhari habis kalau kenyataan media pula tanpa niat mungkinlah mungkin lah kan bekas Perdana Menteri berkata bekas Perdana Menteri itu berkata beliau hanyalah menjelaskan mengenai rakaman percakapan tambahannya yang diambil oleh Pesuruhan pesur Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia pada 9 Mac tahun lalu membabitkan siasatan Jana Wibawa dan Yayasan Berkenaan ha sekarang dari risau ha. terlajak perahu boleh diundur terlajak kata hmm, padan muka <laughs> ahli parlimen Pagoh itu berkata beliau hanyalah hanyalah menjelaskan kedudukan dan apa yang berlaku pada dirinya serta tidak mempunyai sebarang niat jahat malah kenyataan itu bukan ditujukan kepada Lim Guan yang habis ditujukan kepada siapa pula aduh Muhyiddin berkata beliau menerima surat rayuan daripada Yayasan Al-Bukhari yang menyatakan bahawa pengecualian cukai tidak diiktiraf oleh lembaga hasil dalam negeri walaupun dibenarkan sebelum ini ha. Ha. dia tahu rupanya Muhyiddin berkata semua keputusan yang diambil oleh LSDN itu adalah di bawah tanggungjawab Kementerian Keuangan dan Menteri Keuangan ketika Kerajaan Pakatan Harapan ha. dia kata begitulah tapi lain pula yang berlaku di mahkamah ha. Katanya awam mengetahui beliau dipanggil oleh SPRM untuk diambil keterangan dan selepas beredar dari bangunan agensi terbabit, beliau bertemu dengan ramai penyokong dan pemberita. Jadi katanya saya ketika itu sebenarnya ingin menjelaskan bahawa Yayasan Al Bukhari sudah diberi kelulusan pengecualian cukai oleh kerajaan BN sebelum ini tapi saya menerima rayuan yang menyatakan LHDN membuat keputusan untuk tidak mengiktiraf pengecualian cukai itu. Dia kata. Nah, jadi um, saya fikir tiada keperluan untuk Yayasan al Bukhari membuat rayuan kepada saya ketika PN menjadi kerajaan sekiranya pengecualian cukai masih diiktiraf oleh LHDN. Woah semakin pening kepala aku bagi anda yang memang champion memang pandai untuk mentafsir kata-kata pening gini ni anda boleh tinggalkan komen. Ha. Jadi saya pun makin pening. Sebenarnya saya pening juga dengan cerita ni. Jadi ini tentu berlaku ketika perkataan harapan dia kata ini lagi satu assumption. Ha. Jadi saya tidak menuduh atau memfitnah katanya. Saya cuma merujuk ketika di mana kerajaan ketika itu dan Pakat sarapan dan hakikatnya plaintif menteri kewangan dia kata nanti kita tengoklah mahkamah nanti uh, cakap macam mana Muhyiddin berkata demikian melalui pernyataan saksi dalam kes saman difailkan Lim Guan Eng terhadapnya yang didakwa mengeluarkan tiga kenyataan fitnah nah okay. anda boleh baca semua ini di biharian.com.my biharian.com.my 16 Julai tahun 2024 16 Julai 2024 saya tidak berniat hmm, fitnah sesiapa kata Muhyiddin Yassin bye bye salam sejahtera Malaysia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini kali ini betul-betul kantoi habislah Muhyiddin Yassin ini ha. Kali ini betul-betul dia kantoi betul kali ini. Ah, dia cuba untuk uh, apa? Kasih orang lain uh, yang seolah-olah buat kesalahan tapi rupa-rupanya dia kantoi. Ini di mana disebut di mahkamah lagi ya, tuan-tuan dan puan-puan. Hmm. Ha, ah, ini memang memalukan. pengecualian cukai Yayasan Al-Bukhari sebenarnya dibatalkan ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. <laughs> Ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri Rupa-rupanya Maka mandi tinggi di sini Pada hari ini diberitahu Bahawa sebenarnya isu untuk Pembatalan pengecualian Cukai kepada Yayasan Al-Bukhari Yang dibuat semasa Tan Sri Mahyadin Mat Yassin Memegang jawatan Perdana Menteri Peguam Guap Guap Ngek Siong yang mewakili bekas Menteri Kewangan iaitu Lim Guan Eng berkata merujuk kepada surat yang ditandatangani oleh pengerusi Yayasan Al-Bukhari iaitu Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari pada 5 Februari tahun 2021 perkataan baru-baru ini dalam surat tersebut membawa maksud perkara pembatalan atau pembatalan status pengecualian cukai itu berlaku baru-baru ini sebelum defendant yaitu Mahyuddin Mat Yassin menyiarkan tiga kenyataan yang berunsur fitnah Defendant tahu mengenai kandungan sebenar surat itu dikeluarkan Tan Sri Syed Mukhtar bertarik 5 Februari 2021 Guok berkata demikian dalam penyataan pembukaan pada hari pertama Perbicaraan kes saman difailkan Lim terhadap Mahyuddin Mat Yassin Berhubung pembatalan pengecualian cukai ke atas Yayasan Al Bukhari, nah, beliau berkata surat daripada Senbok hari itu tidak langsung menyatakan bahawa plaintif, iaitu Lim Guan Eng atau Kerajaan Perkatan Harapan yang jatuh pada penghujung Februari tahun 2020 sebagai orang yang bertanggungjawab dengan pembatalan tersebut. Da, dalam mana mana keadaan tiada satu bukti atau dokumen pun yang boleh membuktikan plaintif yang menyebabkan pengecualian cukai diberikan kepada Yayasan Al Bukhari itu dibatalkan. Malah Perdana Menteri sendiri Dato' Sri Anwar Ibrahim ketika membuat kenyataan itu pada tahun 21 Mac tahun 2023 di Parlimen yang membongkar dan mendedahkan kenyataan fitnah defendant itu yang palsu. Ha. Anwar menjelaskan kepada parlimen bahwa plaintif tidak pernah membatalkan status pengecualian cukai yang diberikan kepada Yayasan Al Bukhari kata peguam itu. Sementara itu, Gok berkata keterangan yang akan diberikan di mahkamah dengan jelas akan menunjukkan bahwa pembelaan difailkan, pembelaan difailkan defendant semuanya penuh dengan pembohongan, tidak berasas, tidak disokong dan pembelaan oleh Medin adalah pembelaan palsu. Oleh karena defendant tahu atau sepatutnya mengetahui kandungan surat yang dikeluarkan oleh Tan Sri Syed Mukhtar dengan defendant eh, kepada defendant satu-satunya penjelasan mengapa defendant terus mengeluarkan kenyataan fitnah secara terang-terangan dengan menyerang plaintif adalah demi survival politik defendant. Ini penting bagi defendant karena defendant ketika itu berhadapan kemungkinan akan didakwa di mahkamah. Ah, Lim Guan Eng dijadualkan untuk memberi keterangan di hadapan pesuruh jaya kehakiman Rusmawa pada sesi sebelah petang pada 27 Mac yang lalu 27 Mac tahun 2023 ya, Lim memfailkan saman terhadap Muhyiddin Yassin kerana didakwa telah mengeluarkan tiga kenyataan berunsur fitnah di Facebook yang membabitkan Lim Guan Eng berhubung isu pengecualian cukai 9, 11 dan 12 Mac 2023 Laporan itu kemudian diterbitkan beberapa akbar dan portal berita. Bekas Ketua Menteri Pulau Pinang itu juga mendakwa kenyataan fitnah itu juga bermaksud beliau menyalahgunakan kedudukan dan kuasanya dengan memberi kuasa atau mengarahkan lembaga hasil dalam negeri mengenakan cukai dan penalti ke atas sesan kebajikan itu sedangkan mereka tidak sepatutnya dikenakan cukai. Ha, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share. Adakah kita akan melihat sekali lagi Mahyadin Mahyasin kena di mahkamah? Kita tengok secara tinggalkan komen. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. pastinya ada seorang adun woi bekas adun daripada bekas adun daripada amno kini memang sudah mengubah haluan menukar haluan kepada pas ha tahnilah kepada pas adakah ini menunjukkan menandakan bahawa ya betul adakah ini betul kabar angin bahawa menyatakan bahawa akan ada lagi daripada AMNO yang akan keluar daripada sokongan kepada Zahid Hamidi dan menyertai Perikatan Nasional. Wow, betul kan selama ini ada kononnya orang-orang 15, 14, 10 ahli MP ke adun daripada AMNO yang bakal masuk kepada Perikatan Nasional. Oh, terbaru jalani Kamis, jalani Kamis sah jadi ahli PAS. Nah. No. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rembia Muhammad Jalani Kamis sah menjadi ahli PAS penyertaan bekas wakil rakyat AMNO itu telah diumumkan sendiri oh, telah diumumkan sendiri oleh Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Takyudin Hasan di Parlimen pada hari ini kemudian Takyudin berkata keputusan Jalani untuk memasuki PAS tidak akan menjejaskan kedudukan adun terbabit kerana Dewan Undangan Negeri Melaka belum lagi ha, belum lagi menguatkuasakan undang-undang anti lompat pati. Nah, adakah ini akan menunjukkan bahawa Melaka tidak lama lagi akan lebih ramai lagi adun daripada AMNO masuk ke PAS. Ha, adakah 10 orang, 7 orang atau berurang-urang? Ha, adun daripada AMNO yang bakal lompat kepada PAS kita tunggu sejala Sejak pilihan raya umum ke-15, PRU15 2022, ketaatan dan kesetiaan Jalani terhadap AMNU dan BN terus dipersoalkan. Nah betul-betul sekarang betul-betul dia pindah ke PAS. Nah dia menyertai perarakan pada proses penamaan calon PAS Parlimen Keterih di Kelantan. Beliau juga hadir pada majlis pengumuman calon Perikatan Nasional PN bagi pilihan raya kecil Parlimen Pulai dan Dewan Dangan Negeri Dun Simpang Jeram di Bakri Johor. Namun ketika itu Jailani memberi alasan bahawa kehadirannya di majlis itu bukan atas kapasiti sebagai adun UMNO. Sebaliknya Jailani berkata dia mewakili pertubuhan bukan kerajaan NGO iaitu Mufakat Nasional yang diterajui oleh bekas setiausaha agung BN sendiri Tan Sri Anwar Musa. Ha, sekarang nampak dah ha, dia cuba untuk kata simpang sini, simpang sini last last kedapatan juga Ikutan kemasukan ke dalam pas parti tersebut kini mempunyai seorang wakil ha, dalam Dewan Negara Negeri Melaka sekaligus menambah pada tiga kerusi untuk pembangkang ha, dua lagi wakil PN dalam DUN Melaka ialah Muhammad Yazid Jacob Bemban dan Muhammad Alif Yusuf Sungai Udang ha tadi suara rakyat bergema di channel ini adakah anda fikir pada pendapat anda adakah anda berfikir bahawa selepas ini akan ada lagi dun dari uh, ahli Dewan Tangan Negeri daripada UMNO di Melaka akan lompat lagi kerana uh, okay, seperti yang bacakan tadi di Melaka belum lagi dikuatkuasakan akta lompat parti ini jadi tidak ada apa-apa yang berlaku uh, tidak ada kesannya kerana belum ada akta ini diperkenalkan di sana, belum dikuat kuaskan. Okay, so denyut nadi suara rakyat berkemal di channel ini. Tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye. bye Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ah, ini satu lagi pemimpin-pemimpin PAS kena balun habis lagi. Hmm, ini berkenaan dengan satu poster, poster yang sampai di label dilabel oleh netizen sebagai poster ucapan tahniah dari Pas Selangor ini kepada Red Giant lebih sudu daripada kuah. Ha, lebih sudu daripada kuah. Betul atau tidak, terpulang anda tinggalkan komen. Poster ucapan tahniah Pas Selangor kepada pasukan Selangor Red Giant SRG menimbulkan rasa kurang senang dalam kalangan pengguna media sosial. Ah, poster ucapan tahniah itu terpampang wajah pemain dengan menggunakan warna monokrom yang dipudarkan <laughs> warnanya dipudarkan monokrom ah, itu namanya warna, warna monokrom tu tapi lihat gambar pemimpin pas tu bukan main lagi diwarnakan dengan warna jelas tu ah, sepatutnya yang kena highlight ialah pemain-pemainnya pemenang-pemenangnya bukan yang di highlight itu pemimpin pas <laughs> mungkin itu postur cepatannya itu terpampang wajah pemain yang meng dengan menggunakan warna monokrom dan dipudarkan sepatutnya itu yang ditonjolkan ha. manakala tiga wajah wajah tiga pemimpin pas negeri yang di label lebih sudu daripada kuah itu diletakkan di bagian bawah dengan warna paling jelas dan terang <laughs> apa benda aja nih, aduh ah, jadi suara kurang senang itu kemudiannya di, di, diluahkan oleh segi, segelintir penyokong SRG yang berpendapat wajah pemenang yang sepatutnya perlu lebih menonjol ah, betul dan bukan dibudarkan nah ada antara pengguna kemudian membandingkan dengan beberapa poster tahniah yang lebih gempak ah betul saya ada nampak banyak tau lebih gempak yang ditunjukkan pemain bukan pemimpin politik kalau nah ha. ada di antara mereka yang membandingkan dengan beberapa poster tahniah yang lebih gempak antara poster dari menteri besar Terengganu sendiri Datuk Seri Dr. Ahmad Wan Ahmad Samsuri Mukhtar yang dipuji kerana meletakkan wajah pemain sebagai highlight utama ah ha. sebagai highlight utama ini contoh dia ah ha. itu barulah patu ah ha. Sementara itu ada yang berkampan Isu poster terbabit tidak perlu diperbesarkan Kerana ia sekadar poster ucapan tahniah Namun ramai yang lebih beranggapan Poster itu lebih kepada mahu tumpang glamour <laughs> Poster lebih mahu tumpang glamour ah, Jadi oh, ramai yang beranggapan poster seperti itu lebih kepada mau tumpang glamour uh, mungkin mereka kata dia lebih tumpang glamour kerana yang di highlight bukan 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 pemenangnya lagipun uh, kalau saya tengok uh, ucapan tahniah daripada uh, menteri besar apa menteri besar menteri besar Terengganu muka tak ada tau tak ada pun muka dia tapi yang ini memang muka muka dia yang paling jelas oh, berwarna penuh lagi ha, seolah-olah seolah-olah patutlah ha, patutlah apa ha, patutlah ramai patut peminat-peminat kepada SRJ ini kata mereka mau tumpang glamour ha, tumpang glamour saja ha. okey so apa pendapat anda anda boleh tinggalkan komen Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tonton dan perempuan yang dihormati sekalian. Ha, kita tahu sekarang ni ada satu gerakan gerakan di, di, disebut sebagai gelombang selamatkan Malaysia. Huh. Pertama sekali saya pikir juga apa sebenarnya yang mau diselamatkan dari oleh mereka ini diselamatkan daripada apa uh, dan siapa yang perlu diselamatkan <laughs> siapa yang perlu diselamatkan rakyat uh, oke okay saja hmm, rakyat oke okay saja tapi yang perlu diselamatkan siapa uh, mungkin itu sebabnya uh, timbullah Nah, timbullah netizen-netizen di laman maya yang mempersoalkan sampai sehingga memperolok-olok ana. Kena mocking ni. Dipermainkan pula gelombang ini. Ha. sampai yang syoknya ni ada dia punya apa tahu dia punya <coughs> dia punya uh, poster poster dia bilang uh, gelombang selamatkan anak menantu <laughs> Gelombang Selamatkan Malaysia diadakan malam kemarin Oleh pembangkang tidak mendapat sambutan memberansangkan dari orang luar Hantaran Facebook berupa poster yang diwar-warkan oleh Ketua Pemuda PN Ahmad Fadli Saari mengenai program itu hanya mengundang kecaman pengguna media sosial Mereka mengumpamakan program itu sebagai Gelombang Selamatkan Anak Menantu <tuh> Aduh siapalah yang terasa pedas ni Ah, program Gelombang Selamatkan Anak Menantu Ia rentetan daripada kes menantu kepada beberapa pemimpin tertinggi perikatan nasional oh, Yang terpalit dengan kontroversi penyelewengan Beberapa program, beberapa foto program Beberapa foto program yang berlangsung Di sebuah dewan beredar di media sosial Penyokong mengatakan program itu full house Full house dihadiri orang ramai sehingga memenuhi dewan. Namun melihat jumlah kehadiran yang dikatakan sekitar 200 orang sahaja. Oh, ramai 200 orang netizen mengatakan ia seperti perjumpaan ahli alipas saja. <laughs> ahli -ahli pas saja mana yang lainnya. Uh, tak takkan, takkan gelombang selamatkan Malaysia uh, selamatkan Malaysia dihadiri 200 orang dan ahli pas saja. Macam mana tu? Ini satu antaran ni full house gelombang selamatkan Malaysia ada kata. Tapi bila dilihat hanya lebih kurang 200 orang dan semuanya macam ahli pas je Eh menurut laporan ni lah. Ketika ini peranan pembangkang yang mahu selamatkan Malaysia pula dipersoalkan kerana kumpulan itu lebih banyak meninggalkan sidang parlimen ketika isu-isu besar berlaku. Mereka tidak pula berbahas dengan baik. Malah ketua pembangkang sering dilab dilabel lemau kerana tidak ber berani berhadapan dengan Perdana Menteri. Suatu sesi pertanyaan Perdana Menteri. Hmm. Seorang penyokong tegar BN pula berkata ceramah kemarin langsung tidak menyentuh tentang usaha menyelamatkan Malaysia tetapi banyak menyerang UMNO. Nah, komen dah aku tengok ceramah himpunan gelombang selamatkan Malaysia semalam bukan pasal nak selamatkan Malaysia pun dia kata semua berceramah dok mengata ke UMNO saja semua cerita terkini dalam UMNO mereka dok jajah malam tadi katanya objek betul dengan mereka dengan UMNO ni crowd hadirin pun tak ramai sedih Setiap individu bersama, bernama Tun Carlos wow, oh, Tun Carlos ni saya selalu tengok juga Okey uh, anda boleh lihat uh, laporan ini di harapandaily.com gelombang selamatkan Malaysia dipermainkan oleh netizen. Nah, kita jumpa lagi. Bye bye. Ah, ini betul tepat sekali. Deh. Sebelum tu, terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Bagi anda yang pertama kali, sila tekan butang subscribe, like dan share. Okey. Um, apa tu? Ah? Ada pernah peribahasa cikgu saya dulu ajar. Mengajar etik berenang pertama, kedua seperti ketam mengajar uh, ketam yang lain berj apa ini, berjalan lurus dan paling teruk sebenarnya ialah ada satu istilah cermin rusak. Cermin rusak ni begini. Dia cuba nasihatkan orang lain, tapi dia itu lebih teruk. Ha. Ada lagi satu, oh, dia suka sangat menyibuk tentang orang lain. Dia boleh nampak selumbar dekat mata orang lain, tapi kayu balak di mata sendiri dia tak sedar tau. Ha. Malu tak malu? Tak pasti lah. Saya pun tidak pasti. Ah, inilah yang mungkin terjadi kepada Wan Faisal. <laughs> Wan Faisal yang cuba sembang. Oh, sembang konon nak jadikan kelai world class. Siap bagi nasihat tunjuk buku lah buku ni SIM kibon ni oh dia tunjuk ni uh, KLA supaya KLIA jadi world class Oh banyaklah dia, dia tapi je, Dia tidak ingat sepatutnya kasi nasihat dulu kerajaan di Di mana-mana yang berlaku lah tapi yang dalam kes ini di, disebut di sini KLIA world class tapi stesen bas KB Macam bengkel saja apa hal <laughs> ada gambar tu tau oh ahli parlimen macam Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menjadi bahan sindiran ramai selepas beliau cubalah mengajar kerajaan sekarang ini bagaimana untuk menjadikan lapangan terbang terbang sakit layak bertaraf dunia Uyo, bertaraf dunia tapi dia lupa ha, beliau ketika sidang Dewan Rakyat baru-baru ini membawa buku biografi mendiang Sim Kibun Nah, oh, kepada kejayaan lapangan terbang Changi meminta kerajaan belajar daripada usaha mendiang. Katanya resepi untuk menjayakan lapangan terbang terkenal itu bukan di atas tangan GIP atau Black Rock. Yalah, betul lah. Hmm, tapi menggunakan pengalaman dan kepakaran sendiri. Nah, saranan itu ibarat menyerang diri sendiri pula. <laughs> Malu. Apabila ramai terus mempersoalkan apalah yang sudah dia lakukan untuk membangun stesen bus di Kota Baru. Oh, ii, tempat sendiri terminal bus sementara itu sehingga kini masih digunakan walaupun kekurangan berbagai kemudahan menyebabkan lokasi tersebut dianggap antara lokasi pengangkutan awam yang yang ketinggalan zaman. Hmm. Atas sebab itu, Fahmi, eh Fahmi atas sebab itu ramailah ramailah menyarankan agar Wan Faisal ni uh, menaik taraf dulu kasih naik taraf dulu stesen bas KB sebelum kerajaan, apa sebelum berani untuk mengajar kerajaan naik taraf KLA lemah antara komen yang siok mah saya baca ni sebelum Wan Faisal nak cuba ajar hendak jadikan KLA world class apa kata kau usahakan dulu stesen bas kota baru supaya ada rupa bas stesen bas <laughs> kemudian baru cerita teori Kalau di parlimen nah kemudian ada lagi orang bincang masalah MEHB, dia bincang masalah stesen bas <laughs> ada ya kemudian dibalas pula semula oleh pengguna X ya tersebut dengan ringkasan paling mudah untuk difahami Wan Faisal ceritanya macam ini kalau stesen bas yang mudah macam ini pun kamu tak reti nak urus bagaimana kami nak percaya kamu boleh uruskan airport pula oh betul betul kalau stesen bas pun tidak dapat diurus tak reti nak urus stesen bas yang kecil itu tak dapat nak urus ini janganlah cuba-cuba untuk urus airport pula ah perkara itu kemudiannya disokong oleh ramai kerana bagi mereka Pemimpin sepatutnya membuktikan kemampuan mereka dengan menggunakan stesen bas KB yang dengan membangunkan dengan membangunkan stesen bas KB yang berbelas tahun ketinggalan. Hmm, apa kata Wan Faisal? Ha, hadam dululah komen-komen netizen ini. Barulah cuba-cuba untuk ajar kerajaan. Oh. Oke, okay, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Oh ah, Mahyudin Mak Yasin. Memang kali ini dia termakan dengan senjata sendiri Dengan apa itu, senjata makan tuan lah Kena sendiri kali ini Apa tidaknya dia antara orang yang paling kuat menentang Tapi kali ini dia sendiri dia buat masalah dengan penentangan yang dia buat tu Harapnya kali ini Muhyiddin Yassin dan bersatu Muhyiddin Yassin dan bersatu faham lah Harapnya mereka dah faham mereka dah faham kenapa akta lompat parti diperlukan. <laughs> dulu, waktu dibentangkan oleh Menteri Undang-Undang, ha, siapa yang bangkang dulu? Siapa yang borak bangkang betul-betul? Ha, sebab waktu itu, banyak sangat berita-berita, kabar angin, angin-angin bertiup, kononnya ahli amno nak lompat bersatu dan macam-macam lagi. Oh, syoklah waktu itu. Seronoklah. Ha, sekarang dah kena lubang hidung sendiri, apa rasa Oren. Hmm, ini ada satu artikel ha daripada harapan Daily ha harapnya Muhyiddin bersatu. Dah faham kenapa anti akta lompat parti di, di, diperlukan. Hmm. Selepas insiden enam ahli parlimen ini Muhyiddin dan Bersatu diharapkanlah supaya mereka dah fahamlah kenapa anti lompat parti ini akta ini diperlukan. Hmm. Baguslah ahli-ahli parlimen PN dan bersatu dan mula berhujah di parlimen bencana akibat budaya ini. Kelompangan yang wujud dalam akta itu hasil daripada cadangan Mahyuddin sendiri. Ha, ah, Mahyuddin Yassin dulu sendiri cadangan. Ah, eloklah ditutup semula, dipindah dan diperkemas. Kerajaan Madani pula bersetuju untuk melakukannya. Tak ada masalah. Tak perlu lagi diungkit apa yang berlaku sebelum akta ini digubal lupakanlah sejarah silam yang semua pasti ada kisahnya semua parti mesti ada kisah-kisah sejarah silam lupakanlah akta lompat parti 2022 sebenarnya telah pun memulakan lembaran baru untuk kestabilan politik Malaysia yang kita perlukan untuk tingkatkan daya saing negara cukuplah cukuplah insiden seperti langkah seraton dan tebu atap yang menjahanamkan ekonomi negara dan sebabkan kebencian mendalam rakyat terhadap ahli politik. Ha. Berpolitik menukar kerajaan buat lima tahun sekali sudahlah cukuplah berpuluh-puluh juta ringgit warga negara wang negara yang nak dibelanja untuk enam PRK ini boleh dialihkan untuk bantu rakyat enam PRK yang nak dicetuskan ini hanya memenuhi ego pemimpin-pemimpin politik dan bukan isi kekosongan akibat daripada kematian wakil rakyat ini lebih pada sabotaj ekonomi dengan mengganggu kestabilan politik negara pada waktu pelabur mencurah-curah masuk ketika ini apatah lagi rating kita dah semakin naik kata ah, ringkas tapi betul-betul betul cukup bermakna saya setuju ni ah, cukup-cukuplah sudah sudahlah harapnya selepas ini Widi Nyasin dan bersatu fahamlah fahamlah uh, hidup ini macam roda kadang-kadang kau di atas oh, kau tidak mau tidak mau yakin sangat uh, nanti bila sudah masanya uh, bila sendiri terkena macam-macam uh, lah pas cerita lain buat lain cerita lain bila terangkan kepada orang lain lain ceritanya seolah-olah semua salah orang yang sebenarnya siapa yang bersalah Ha. Okey, tinggalkan komen anda. Jenatnya di Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Mari kita jaga sama-sama negara kita supaya aman, damai, harmoni dan terus diberkati oleh Tuhan. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Jenatnya di Suara Rakyat bergema di channel ini. Nampaknya... Video-video saya yang saya beri tajuk Mahadir atau Mahadir pula Muhyiddin, minta maaf, yang saya beri tajuk Muhyiddin naik jadi perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim tumbang itu paling banyak mendapat uh, tontonan dan nampaknya rupanya daripada itu saya dapati memang ramai sangat yang mau tengok Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri sekali lagi saya pun hairan kenapa sebenarnya ada orang mau Perdana Menteri sekali lagi Datuk Sri Atan Sri Muhyiddin Mak Yassin pada pendapat saya bukan tidak boleh dia jadi Perdana Menteri sekali lagi boleh saja tapi persoalannya ialah kenapa perlu dia lagi bukankah ada lebih ramai yang lebih bagus dan sebagainya dan Uh, ...yang paling tepat ialah... Uh, ...dia tidak akan jadi Perdana Menteri lah. Dia tidak akan jadi Perdana Menteri... ...untuk kali kedua dalam masa yang singkat-singkat ini. Tidak. Kerana tren sekarang... ...saya lihat... ...Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak akan mendapat sokongan... ...untuk jadi Perdana Menteri... ...bagi Perikatan Nasional. Nah, lagipun... ...seperti yang kita tahu... ...PAS pun pernah sudah menyatakan bahawa mereka pun ada calon perdana menteri pada pilihan raya yang lalu iaitu calon mereka tidak lain tidak bukan menteri besar Terengganu dan itu sendiri pun uh, dipersetujui atau diperakui oleh Tan Sri Mahyadin Mak Yasin dia juga memperakui bahawa uh, Dr Sam itu iaitu menteri besar Terengganu itu memang mempunyai kualiti memang mempunyai kualiti memang mempunyai kelayakan untuk jadi Perdana Menteri habis kalau sudah begitu mahukah lagi mahukah pas membiarkan begitu saja jawatan Perdana Menteri jatuh kepada bersatu yang tak kuat mana sekarang ini yang ramai orang kata bersatu sekarang ini hanya berharap kepada kekuatan daripada PAS yang ramai orang kata bersatu ni hanya melukut di tepi gantang hanya mengharapkan kekuatan daripada pas kalau ada pilihan raya pun kemenangan-kemenangan daripada bersatu itu pun hanya karena isan bantuan kerjasama dengan pas coba kalau tidak ada pas boleh menangkah bersatu ha. dan e, lagi saya pikir um, Taslim Mahyiddin Mayasin sepatutnya memberikan peluanglah kepada yang lain walaupun dia secara tradisinya, secara tradisinya memanglah uh, semua yang menjadi presiden atau uh, bukan presiden, pengerusi kepada satu gabungan parti politik itu, Perikatan Nasional, contohnya ialah Mahyiddin Mayasin secara tradisi, pengerusi itulah yang jadi calon perdana menteri. Tapi persoalannya mahukah lagi PAS Mahyadin Mak Yassin jadi Perdana Menteri yang menyebabkan PAS hanya sekejap sejak berada dalam kerajaan. Ha, sekejap sejak dalam kerajaan lepas itu tumbang. Ha, tumbang kerana nampaknya Mahyadin Mak Yassin didakwa telah pun uh, gagal menjalankan tanggungjawabnya sebagai per, uh, Perdana Menteri. Mahukah kita Perdana Menteri kita sekali lagi yang tidak pun pandai bercakap secara live Yang mahu di, di apa, dirakam dulu Takut untuk live, takut untuk jawab wartawan Mahukah begitu ah ha, Itu soalan-soalan yang kita boleh pertanyakan Apapun sebenarnya Kalau memang Mahyadin Mak Yassin jadi Perdana Menteri sekali lagi Itu bagus, tiada masalah hmm. Yang penting pastikan kali ini kerajaan yang betul-betul nanti ni betul-betul yang bagus lah tidak ada lagi sakau-menyakau sampai ya anak menantu yang lari keluar negara, tidak berani balik Malaysia, jangan ada macam itu lagi ya, berhentikanlah perkara-perkara begitu ok, dan yang tadi suara rakyat bergemar di channel ni, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share, bye-bye